Ayo mengambil segenggam tanah. Tanah tau ke ada. Kita kuli mana tak? Tanah liat lah. Tanah merah pun boleh. Lagi pun tanah boleh buat untuk macam rumah ke? Tanah untuk menanam sayuran. Ada tanah, ada pokok. Ada bunga. Tanah lutut lah. Pasal macam ni keluarga pun ada. Okey. Rebut tanah. Tanah tu jadi tak elok. Kalau tanah tak boleh hidup lah, mana boleh hidup? Ha? Ha. Boleh tak? Kita bisik masam ya, ayo. Kalau masam mana boleh hidup? Masam sedang relek-relek. Kalau ada air, best. Kalau tak ada air, kita macam susah sikit. Sebab minum air, baju, basah baju air, nak mandi air. Ini air macam-macam boleh bikin. Supaya mau bikin ubat pun mau air juga. Ada tsunami. Tiba, semua itu dibagi oleh Puan. Tapi dijualkan. Kebaikan untuk minum, mandi dan untuk mandi kali yang terakhir. Ada air, manusia. Tanah air tu di mana kita berpijak sekarang? Negara tu. Yang kita tinggal di sini, lahir di sini. Saya tinggal di sini, rasa seronok lah. Bukan kita lahir perang. Ini politik kasih stable sikit, sudah lah. Orang boleh cari makan. Kerja bersama, boleh buat sesuatu yang baik lah. Ini tanah air Malaysia, ini tanah air kita. Semua elok. Tak ada apa yang susah. Jangan lawan surah lah. Betul tak? Buah pun tak faham lah. Orang politik asyik bergaduh saja. Yang jadi masa kita rakyat. Any comment on political punya scene? Tambah lah itu. Itu tambah cakap lah. Itu sensitif lah. Itu itu tak boleh cakap. Duh, don't worry. Nanti bicara. Ha?